Faman tuwaffiya minal mu'minin wa taraka dainan fa alayya qada'uhu faman taraka malan fahuwa liwarasi. Rawat Tirmizi. Aku adalah berhak menolong orang-orang yang beriman lebih daripada mereka menolong diri mereka sendiri. Oleh itu, sesiapa mati dari kalangan orang-orang yang beriman dan ia meninggalkan hutang dan tidak meninggalkan harta, maka akulah yang bertanggungjawab membayarnya. Dan sesiapa meninggalkan harta, maka harta itu adalah untuk waris-warisnya. Ini ketika Nabi Baitul Mal sudah kedudukannya yang dah kukuh, maknanya ada didapati jenazah yang telah kembali ke rahmatullah tu masih berhutang, ya, dan tak dibayar, sedangkan tidak ada harta dia ada tinggalkan. Dan maka Baitul Mal yang mengurus, ya, ketika zaman Nabi SAW. Dan kalau pun ada harta yang ditinggalkan itu, ya, harta itu dah menjadi pusaka, harta waris. Jadi diriwayatkan oleh Tirmizi, bukan setakat membayar hutang si mati itu, bahkan baginda Rasulullah SAW menyebayangkan jenazahnya. Yang dia tak sembahyang tu yang memang tak bayar, yang dia berhutang memang tak bayar, harta ada. Demikian kasihnya Nabi kepada umatnya yang sudah semestinya dikenang dan dipatuhi tunjuk ajarnya, serta berselawat banyak-banyak kepadanya, iaitu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ya. Kepada pihak yang berkuasa Islam yang datang kemudian, yang selepas Nabi SAW, baginda mengharapkan mereka membayar hutang si mati yang tidak meninggalkan harta. Mereka dikenakan bayarnya dari Baitul Mal, ya, di wilayah masing-masing. Kerana ini diterangkan oleh baginda Rasulullah dalam hadis 249 An Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man taraka malan faliwarasatihi wa man taraka dainan fa alayya wa alal walati min ba'di min baitil mali. Rawahu Tabrani. Dari Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdanya, sesiapa yang meninggalkan harta, maka harta itu untuk waris-warisnya. Dan siapa yang hanya meninggalkan hutang, maka hutang itu adalah menjadi tanggunganku. Dan tanggunganku itu untuk pemerintah Islam yang datang kemudian untuk membayarnya dari Baitul Mal. Ini bagi yang tak ada, tak mampu. Jadi dalam hal ini, apa yang berlaku kalau andai kata si mati itu telah membuat wasiat, ya, wasiat si mati. Waris-waris si mati dituntut menyegerakan urusan wasiatnya dan menyempurnakannya jika ia ada meninggalkan harta yang diwasiatkan, supaya ia segera mendapat pahala. Contohnya masa dia belum ajar belum sampai, dia sebutlah hutang ni begini, depan kalau aku meninggal nanti harta yang ada ni kau bayar lah. Dan supaya orang-orang yang diwasiatkannya segera mendapat faedahnya. Lebih-lebih lagi, malah wajib disegerakan kalau orang-orang yang berhak itu menuntutnya, atau mereka dari golongan fakir miskin, ataupun si mati tengah berwasiat, supaya disegerakan. Ya, sebab tu bila ada kematian, dipanggil waris dia, ya. Waris ni jangan tiba-tiba Assalamualaikum, sahabat ada hutang boleh bayar, ya. Maknanya biarlah kata kita doakan semoga jenazah ni, gitulah kan. Keadaan dia, semoga Allah berikan keampunan padanya. Ya, tuan-tuan dan puan yang hadir, sekiranya kalau ada si mati ni meninggalkan berhutangnya tuan-tuan dan puan, ya, bolehlah jumpa waris-warisnya, anak-anak bananya. Gitulah keadaan dia, ya. Biasanya kalau itu berlaku, kalau hutang tu tak banyak, malah hutang lepas 10,000, jangan main nak maaf weh. Hutang ada 200, 300, jangan. Contoh, itu tujuan dia, ya.
Tapi ada orang tak ada hutang, tetap hutang. Kenapa hutang dulu? Hutang kena bayar. Kalau kata dia bayar, itu hak dia. Ya. Kalau dia kata majanan itu maknanya dalam bahasa Arab percuma mana orang dia. Ya. Aku halalkan lah, mana habis gitu. Kalau ada hutang habis. Tak ada hutang. Habis bahagian itu. Dan bahagian yang akhir ni saya nampak yang mungkin kita na'udzubillah, iaitu hukum orang yang membunuh diri. Adakah dia bunuh diri ini menjadi kafir ataupun tidak, bagaimana? Tengok hadis Nabi SAW ini. Perbuatan membunuh diri adalah dimurkai oleh Allah dan Rasulnya, dan amalah buruk balasannya di akhirat kelak. Kerana perbuatan yang demikian bukanlah perbuatan orang-orang yang beriman. Orang yang beriman, apabila ia terdorong melakukan sesuatu yang mencemarkan nama baiknya, ia akan segera menyesal dan bertaubat, dan sedia menerima hukumannya di dunia supaya ia bersih di akhirat. Dan kalau ia ditimpa kemalangan, ia akan menghadapi ujiannya yang berat itu dengan sabar dan tabah hati, sambil berserah bulat-bulat kepada Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani, yang telah menjanjikan di dalam Al-Quran bahawa tiap-tiap kesudahan akan diiringi dengan kesenangan, asalkan orang itu bersabar dan bertenang, tidak resah gelisah atau berkeluh kesah, tidak mengutuk nasib atau hilang akal, apalagi berputus asa dari rahmat Allah yang melimpah-limpah rahmatnya. Perbuatan bunuh diri bukanlah jalan keluar dari penderitaan yang sedang dihadapi, malah akan menjerumuskan ke dalam penderitaan yang lebih buruk lagi di akhirat kelak. Ini diterangkan oleh baginda Rasulullah dalam satu hadis, hadis yang akhir pada pagi ini 250. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, allazi yakhnuqu nafsahu yakhnuquha fin nari wallazi yat'anuha fin nari, rawahu al-Bukhari. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang yang membunuh diri dengan menggantung dan mencekik dirinya sendiri, ia akan disiksa dengan membiarkannya mencekik dirinya di dalam neraka. Dan orang yang membunuh diri dengan menikam dirinya sendiri, ia akan dibiarkan menikam dirinya di dalam neraka. Na'udzubillah. Jelasnya, perbuatan bunuh diri dengan apa cara sekalipun dimurkai Allah dan Rasulnya dan buruk balasannya. Dalam zaman Rasulullah SAW, sebagaimana yang terangkan dalam sebuah hadis riwayat Muslim, baginda enggan membayangkan jenazah orang yang membunuh diri. Menurut orang ulama rahimahullah, baginda enggan membayangkannya jenazah orang yang demikian. Kenapa? Sebagai memberi amaran supaya umatnya tidak melakukan perbuatan yang seperti itu. Demikian juga halnya dalam beberapa kejadian yang lain. Baginda enggan membayangkan jenazah orang yang telah dihukum rejam hingga mati kerana dosanya melakukan zina, sebagai memberi amaran supaya umatnya tidak melakukan perbuatan tersebut. Ini tidak bermakna bahawa orang yang mati dalam keadaan fasik tidak boleh disembahyangkan jenazahnya, malah dituntut menyembahyangkannya, kerana baginda telah menyuruh sahabat-sahabatnya menyembahyangkannya. Bahkan ada kalanya baginda menyembahyangkan jenazah orang yang telah dihukum rejam. Dan manakala Sayyidina Umar bertanya tentang hal itu, baginda menerangkan, maknanya dalam hal ini kalau berlaku kes itu, dia bertaubat kepada Allah, kemudian direjam hukumnya, mati, maka habis selesai hukum dia di dunia. Tapi bagi orang yang membunuh diri itu, Nabi sebut bukanlah dia ini menjadi kufur, tapi dia fasik, melakukan dosa besar, dia sebagai seorang mukmin Muslim, kena disembahyangkan seperti biasa yang Nabi sebut. InsyaAllah sambung akan datang. Maknanya dalam hal ini kita
kita akan jumpa pula orang yang mati syahid. Ada berapa perkara syahid? InsyaAllah kita jumpa pada akan datang, ya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi